munafik macam ni kita kena kalahkan dalam pilihan rakyat kanan pesuruh jaya pas negeri jumpa akhbar China, oh kita akan terus membenarkan perusahaan babi dengan keadaan terkawal, itulah yang aku nak buat, bodoh Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Salam Sejahtera, Selamat Pagi Salam Perjuangan Salam Reformasi dan Salam Malaysia Madani Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haq liuzhirahu ala dini kulli wa kafa billahi syahida Terima kasih saudara pengacara majlis yang berbahagia Puan Nurul Izzah selaku Timbalan Presiden Keadilan yang berhormat Datuk Dr. Fuziah Saleh Tusa Agung yang berhormat rakan-rakan Naib Presiden yang berhormat Datuk Rahmanan Pimpinan-pimpinan negeri daripada pelbagai peringkat Puan Salasiah, Ketua Wanita, Sedari Iman, Ketua Angkatan Muda Ahli-ahli MPP, pimpinan-pimpinan cabang, ranting Dan semua yang dapat bersama-sama pada hari ini Alhamdulillah, saya merakam masih syukur kehadap ilahi Kita telah diberikan amanah untuk memulakan Siri Jelajah Konvensyen Keadilan yang berlangsung pada hari ini dengan jayanya. Awal ini saya ingin mengucapkan tahniah kepada Sekretariat khususnya kepada Setiusa, saudara yang berhormat Kamri dan juga saudara Saifuddin walaupun kita menerima arahan dalam tempoh seminggu Alhamdulillah kita berjaya memulakan siri konvensyen keadilan yang bermula di Degi Selangor dengan satu impak yang sangat positif dengan kehadiran yang sangat baik dan juga insya-Allah akan menerima amanat penting daripada yang amat berhormat Perdana Menteri yang juga Presiden parti. Kita menyambut baik segala teguran dan juga segala perkara yang dibangkitkan dalam pertemuan ini. Baik pembentangan yang disampaikan oleh Merdeka Center, oleh angkatan muda, wanita, oleh setiausaha pengelola oleh setiausaha agung sebentar tadi dan insya Allah nilai positif islah harus menjadi salah satu daripada pegangan dan nilai kita apa dia islah? iaitu usaha untuk kita perbaiki reform ke arah yang lebih baik dan sebab itulah kita Alhamdulillah dalam tempoh ujian dan cabaran yang berlaku bukan sekali orang sebut mungkin kita tidak akan menang lagi saya masih dengar lagi ayat-ayat itu masa first term masa second term masa third term di negeri Selangor tetapi saya ucap terima kasih pada pimpinan-pimpinan yang sangat terbuka hatinya yang sangat jelas jiwa reform dan sikapnya saban tahun saban waktu bila diberikan amanah bila diberikan tanggungjawab Alhamdulillah pada setiap pilihan raya Keadilan Negeri Selangor tetap deliver untuk berikan kerusi-kerusi yang signifikan sama ada parlimen ataupun Dewan Undangan Negeri Saudara-saudari, tuan-tuan dan puan-puan yang saya kasih sekalian Apakah kita bergerak dan kita berjaya itu dengan political maneuver Ataupun dengan aksi-aksi politik Ataupun dengan kenyataan dan suara politik saja? Sudah pasti tidak. Kerana kita berada di sebuah negeri yang paling maju. Sudah pasti bila negeri yang paling maju dimannya juga paling tinggi. Permintaannya juga macam-macam. Tetapi alhamdulillah daripada track record daripada sejarah yang saya ingin huraikan secara asasnya kita di negeri Selangor telah melakukan perubahan islah ataupun reform dengan seterusnya memberikan kesan kepada rakyat dan masyarakat dan rakyat terasa nampak dan mengerti tentang perubahan yang kita lakukan. Daripada tahun 2008 sebagai contoh sampai sekarang ada beberapa pendekatan yang telah dilakukan oleh kerajaan baik reformasi institusi ramai yang mungkin tak ingat ramai mungkin yang terlupa kitalah negeri yang mula memperkenalkan perubahan dalam penggunaan Dewan Negeri kita perkenalkan jatuan kuasa-jatuan kuasa kita tubuhkan selkat adanya pendengaran yang boleh didengar secara publik bukan pendengaran secara tertutup tapi dibuat secara langsung Dewan Negeri selalulah Dewan Pertama yang mengadakan sidang secara terbuka ataupun mengadakan sidang dengan ada siaran langsung dan perlahan-lahan beberapa pendekatan kita itu sudah mula digunakan di Parlimen paling kurang dalam dua penggal yang lepas Kitalah negeri yang memperkenalkan apa yang dinamakan sebagai Freedom of Information Act Sekarang orang boleh minta tanya tentang information ini information ini kita boleh berikan kerana ada ruangan kerana ada tempat adakah kita terhenti di situ tidak kita ubah juga daripada segi pendekatan polisi polisi kita yang dahulu mengutamakan isu-isu tertentu dan pembangunan negeri berdasarkan kaum dan warna kulit telah kita rempuh dan kita huraikan laksanalah program yang merayatkan ekonomi ke yang kemudian sekarang kita namakan iltizam selangor penyayang ke semua itu telah mula dirasai, diberi kesan dan dinikmati oleh rakyat secara keseluruhan dan terbukti selepas beberapa tahun selain daripada iltizam Perdana Menteri dan langkah Perdana Menteri dalam parlimen untuk menghapuskan dan menoktahkan miskin tegal. Alhamdulillah di negeri Selangor kita berjaya mensifarkan ataupun hampir kepada angka kosong. Kerana tiap-tiap bulan kita akan sebak jumlah miskin tegal yang wujud di dalam negara dan negeri kita. Juga dengan pelekatan pembangunan. Selangor adalah negeri yang memperkenalkan satu dasar yang kita namakan sebagai rancangan Selangor tak ada negeri yang ada rencana yang sebegitu rupa ada pendekatan fiskal ada pendekatan kewangan ada pendekatan kebajikan yang berbeza. Kita lah perkenalkan merayatkan ekonomi. Kita perkenalkan program bingkas. Dulu namanya KIS. Dan dilaksanakan dalam pelbagai peringkat. Kita perkenalkan tuition rakyat. Sekarang kesannya ada dan banyak manfaat. Bukan satu orang, bukan dua ribu orang. Ratus ribu mendapat manfaat dan pendekatan kita. Maknanya apa? Reform kita bukan reform institusi. Reform kita juga kepada pendekatan dan pelaksanaan kerajaan. Sama ada pengagihan kekayaan. Sampailah kepada pembuatan dan juga pelaksanaan-pelaksanaan dasar. Dan dalam ucapan terbaru saya sepanjang amanat tahun baru kita akan mula melangkah lagi satu tapak melaksanakan reform PBT pihak berkuasa tempatan kerana di sana juga berlaku beberapa perkara yang harus kita perbetulkan agar kesejahteraan dan manfaat rakyat dapat dinikmati secara keseluruhannya saudara-saudari tuan-tuan yang saya kasih sekalian saya mengurut sejarah ini bukan untuk apa kerana kita sedang cuba melihat apa yang berlaku pada kerajaan persekutuan saya masih teringat inilah situasi yang berlaku ketika first term kerajaan negeri di bawah keadilan dan pakatan rakyat pada ketika itu yang berlaku pada tahun 2008 apa yang berlaku ketika itu segala perubahan-perubahan yang dicanai yang dikembangkan oleh kerajaan yang dilaksanakan oleh pihak kerajaan akan sentiasa dipandang daripada kaca mata kaum akan mula dipertikaikan seolah-olah ingin memperlekeh dan menyingkirkan melis hanya mengambil pendirian dan pertimbangan DAP ini istilah yang sangat tebal di tahun 2008 dan itulah yang berlaku kepada naratif pada kerajaan persekutuan kerana apa? kerana musuh-musuh politik kita tahu kalau kita sukses, kita berjaya menterjemah dan menerangkan kepada rakyat apa yang terjadi di negeri Selangor, bukan saja dua term, macam mana sasaran kita term kedua Perdana Menteri, keadilan daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim dapat kita capai? Tetapi kita yakin selagi kita istiqamah terus melakukan reform dan islah dalam pentadbiran, dalam sikap, dalam pendirian kita, insya Allah keadilan yang saya sebut akan menjadi core dan vital party di dalam politik dalam negara kita. Sedangkan pada hari ini, kalau kita lihat pada kerajaan persekutuan sebagai contoh, berapa langkah-langkah yang dibuat oleh Perdana Menteri mempertegas dan memperkukuh hubungan dengan beberapa negara luar menjalankan tanggungjawab selaku kepengurusian ASEAN dengan cemerlang meleraikan beberapa pertelingkahan di kawasan-kawasan sempadan negara-negara jiran mengurus perbedaan perang dagang di antara Amerika dan China mengambil pendirian tegas ketika berdepan seperti isu Palestin, penganiayaan dan beberapa yang berlaku di Gaza. Hari ini Malaysia kembali kepada batas yang kembali dihormati. Bukan itu saja walaupun ramai ahli-ahli opposition pembangkang sebut ekonomi akan kelam kabut, Anwar bukan perdana menteri, bukan menteri Keuangan yang pandai. Alhamdulillah pada hari ini dalam tempoh 10 tahun 11 tahun yang lampau kedudukan ringgit merupakan kedudukan ringgit paling kuat Ringgit menjadi satu batu wang paling baik di Asia Bursa dan juga stock exchange kita berada dalam angka yang sangat membanggakan lebih 1700 mata dan negara berada dalam landasan tepat untuk menjadi sebuah negara dan negeri yang berpendapatan tinggi keluar daripada middle income trap di samping pencapaian-pencapaian membina banyak kawasan-kawasan sekolah peruntukan besar untuk pendidikan pembangunan-pembangunan kemudahan pelajar saya sendiri tengok tahun lepas lebih 40 ke 50 sekolah-sekolah ditambah baik di negeri Selangor tahun ini tahun 2026 lulus lagi dekat 40 untuk mengurangkan masalah sekolah padat terima kasih Puan Fazlina selaku Menteri Pendidikan yang membantu masalah sekolah bukan itu saja masalah kemiskinan tegar turun kepada 0.09 0.9 angka pengangguran angka inflasi tapi sesedara beza dengan tahun 2008 apa dia bezanya bezanya pada waktu itu ada keterujaan kepada kerajaan baru segala perubahan diberikan perbandingan dan kita menganggap ada tanggungjawab untuk kita menjelaskan kepada rakyat secara konsisten kerana pada ketika itu kita mungkin berada dalam keadaan tertekan bila federal government yang mempunyai langkah politik yang berbeza kita di kerajaan negeri yang ada suasana yang berbeza kita perlu melawan naratif yang sedang berlaku tuan-tuan dan perempuan yang saya kasih sekalian saya terangkan hal ini penting kerana tidak jauh daripada sini pernah berlaku satu himpunan yang kita anjurkan bila programnya programnya berlaku pada tahun 2022 bila berlangsungnya ia berlangsung kira-kira bulan 4 atau bulan 5 tahun 2022 tak jauh daripada sini masa tu saya sebut Jangan takut Gombak akan kekal sebagai wilayah keadilan. Selangor kita akan pertahankan sebagai kubu keadilan. Masa tu kita baru lepas pencapaian agak tidak kurang memberangsangkan di Johor. Kita dihamput di Melaka. Kita dapat telur di negeri Sarawak. Tetapi pada waktu itu kita segera bangkit. Kita segera turun memberikan penjelasan melawan naratif memperkenalkan langkah dan rangka kita dan alhamdulillah bulan 11 kira-kira 6 7 bulan saja daripada perhimpunan yang kita buat 8 bulan saja daripada pilihan raya negeri Johor keadilan mencipta satu impak bukan saja kita menang dengan kerusi yang bangga PH menjadi pengumpul kerusi yang paling besar dengan jumlah 82 kerusi kita juga berjaya menobatkan Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri Malaysia Saudara-saudari, tuan-tuan yang saya kasih sekalian saya amat amati ucapan yang telah diberikan oleh Merdeka Center Pementangan ucapan Datuk Dr. Faziah Fuziah Puan Salasiah, baik iman, mengingatkan kita untuk kita keluar daripada zon keselesaan. Kerana zon inilah yang banyak memerangkap orang, parti, gerakan politik. Kadang-kala kita boleh bangkit di saat kita terjatuh. Kadang-kala agak mudah untuk kita bangun di saat kita terluka. Tetapi banyak juga terjadi kita lalai ketika kita berada di singgah sana. Jadi pertemuan pada hari ini kita mulakan di tahun 2026 di Selangor dengan satu kejelasan tekad yang semua ingin berkongsi di sini. Apa kejelasan itu? Kejelasan itu adalah untuk memastikan keadilan terus kekal bertahan dan kuat di negeri Selangor dengan mendapatkan kembali kerusi-kerusi yang kita tewas dalam PRN dan menang untuk membentuk kerajaan dalam pilihan raya akan datang dan keadilan kena menyumbang jumlah kerusi-kerusi yang signifikan 12 14 yang telah disasarkan dalam pilihan raya umum yang akan datang kerana tanpa 14 12 kerusi itu kemungkinan kita tak dapat menghantar perdana menteri untuk penggal kedua di Putrajaya dan tanpa kejayaan kita yang cemerlang di dalam dewan negeri kemungkinan kita tidak lagi menyambung legasi kepimpinan yang sudah masuk penggal keempat berturut-turut pada penggal kali ini kita kena bangun kita kena sedar semula kita kena melatih semula sebab pada hari ini modal kita lebih banyak bukan maksudnya modal duit tetapi naratif cerita kita lebih banyak performance kita dah ada pencapaian kita telah ditunjukkan jumlah STR jumlah SARA berapa dasar tentang NETR penghapusan miskin tegar ringgit makin mengukuh perpaduan negara yang semakin kukuh Negara dipandang elok, reputasi negara bertambah baik. Selangor, Selangor kekal sebagai heartbeat Malaysia, sebagai penyumbang ekonomi terbesar, program pertambahan kita. Malahan orang sebut pendidikan percuma, pendidikan percuma. Tahun 2026 Selangor sediakan dana untuk 4,000 rakyat negeri Selangor. Walaupun kita cakap tak ada pernikahan bercuma, 50% daripada pengajian mereka akan ditanggung oleh kerajaan negeri. Cuma Sarawak dengan Selangor aja yang program seperti ini. Walaupun yang sibuk pendidikan cuma, pernikahan cuma, masa dia jadi menteri, oh dulu kita pembangkang kita boleh minta lah hapuskan PTPTN. Dah jadi kerajaan ada macam-macam nak kena tahu. Orang munafik macam ni kita kena kalahkan dalam pilihan raya Kelantan. Saudara, kita dah tak boleh diam diri. Kita kena bangun, kita kena bangkit. Sebab apa saudara? Sebab kita ada tanggungjawab untuk selamatkan negara kita. Kerana pada ketika ini lawan-lawan politik kita tahu untuk mereka hurai dalam bab ekonomi, pencapaian pelaburan, pencapaian pembangunan kita banggalah yang membawa pelaburan yang besar Datuk Mulia yang mulia Datuk Teguh Zafrul Dau bersama keadilan dan percaya langkah keadilan inilah. lobby lebih hebat. Eh, yang akan membawa kepada kejayaan negara kita, ekonomi negara kita. Kita dah tunjukkan bahawa kita boleh pulihkan ekonomi, kita balikkan track ekonomi hingga dibanggai oleh seluruh dunia. Jadi, lawan-lawan politik ni gunakanlah isu kaum gunakanlah isu-isu tertentu gunakanlah isu agama yang sempit dua tiga hari ni kita diserang kita disebutkan kita diserang mereka-mereka ni bukan ada tanggungjawab pun pada negara kita faham negara ni masyarakat pelbagai kaum kita tahu asas kepelbagaian dalam negara kini adalah Melayu, peruntukan untuk Melayu, Islam besar, untuk negeri Selangor masih kekal besar, kita tak pernah langgar kita tak pernah petikai tapi bila kita bantu rumah ibadat bukan Melayu, yang dulu tak tersusun dan tidak teratur kita aturkan dengan satu sistem dia marah pula kamu nak buat apa, nak bergaduh dengan India nak hancurkan negara kita, orang keadilan kena pertahankan keamanan dan keharmonian negara kita sebab itu saya sebut saya tak nak lah yang lawan politik kita pun tak ada tengok lawan politik. Dia berani sekap. Tak ni, dia pun tahu. Mereka pun pernah jadi kerajaan. Ni isu, -isu babi, isu babi ni. Semua. Nah, ha, bila serang macam tak leh tiba-tiba bila pengerusi PAS yang dipertua PAS ya Pesuruhjaya PAS negeri jumpa akhbar Cina, oh kita akan terus membenarkan perusahaan babi dengan keadaan terkawal itulah yang aku nak buat bodoh <San> tapi bila bercakap dengan rakyat dia dengan orang dia dia kata oh ini dah tak ingat Islam babi itu haram aku pun tahu babi haram sesedara dan tuan-tuan sekalian sebab itu sebab itu kita tak boleh nak hanya kutuk dia kerja dia memang nak jatuhkan kita Kerja dia memang nak hancurkan dan nak sapuskan perpaduan yang ada. Sebab lepas tu dia apa? Dia nak jadi hero, dia nak perpaduan semua. Tapi kita kena kerja di bawah. Kita kena pertingkatkan kerja di bawah. Kita kena hubungkan kejayaan kita dengan kebenangan politik. Pencapaian ekonomi dengan kepimpinan Perdana Menteri. Dengan dasar, dengan perkara yang kita nak buat. Tapi sesedara dan tuan-tuan sekalian Ini bukan satu cabaran mudah Sebab dulu Kita berdepan dengan cabaran Di saat kita tahu nampak track Ada serangan daripada kerajaan Hari ini kita mungkin sedikit selesa Selesa bila rasa Perdana Menteri Kerajaan Persekutuan Pengkawal kita Kerajaan Negeri pun orang kita Banyak pula masa kita nak kena hadir program rasmi-rasmi ni di sana nak kena rasmi di sini nak kena rasmi sampai lupa bahawa kita perlu menyampaikan mesej politik dan maklumat politik dengan tepat sampai lupa untuk kita jalankan program dan juga pelaksanaan dasar-dasar kita dengan kemenangan dan messaging politics sebab itu sebalam saya bertemu dengan beberapa kawan-kawan penerangan hari ini bersama dengan ramai pimpinan-pimpinan akar umbi nasihat saya bulan puasa kita mula duduk rancang nak berbuka puasa buka puasa nak terawih terus terawih tambah kiamulail kiamulail yang ada duit bolehlah buat umrah bolehlah laksanakan ibadah sikit insyaallah lepas ramadan kita terus bergerak untuk kekalkan kemenangan kita di negeri Selangor semua cabang semua parlimen semua don lepas hari raya Adel Fitri, saya akan semak saya akan tengok sendiri bangun kerja buka bilik gerakan tambah ahli tambah ranting tambah aktiviti jangan hanya bergantung dengan program kerajaan jangan hanya berdiri dengan program-program hadir program kerajaan nak salam Perdana Menteri nak cium tangan aku iman tak payah turun bawah terang kepada rakyat kejayaan perubahan negara kita adalah dasar yang dibawa oleh Perdana Menteri dasar reform dasar keadilan kalau kita deliver di negeri Selangor kita akan berjaya pertahankan negeri Selangor dan kita berjaya membawa dan meneruskan kepimpinan penggal kedua Perdana Menteri di Putrajaya dalam pilihan raya yang akan datang Ini perkara yang saya nak yang kalau belum dilatih kita ready latih saya tak bagi masa banyak, Ramadan gunakan masa yang ada, rencana rancang lepas airi raya Aidilfitri kalau boleh nak mula Ramadan, mulalah Ramadan. Kita teruskan, kita laksanakan, kita bawa perubahan. Ingat, rakyat menanti perubahan yang kita lakukan. Rakyat bukan nak tengok apa yang kita bergaduh, apa yang kita berebut, apa yang kita merajuk. Rakyat bukan nak tahu dengan siapa kita nak bertembung, dengan siapa kita nak bersetentang. Rakyat nak tahu macam mana kita pulihkan ekonomi, kita tambah pendapatan rakyat, kita tambah hasil negeri, kita pertingkatkan pendapatan negeri, kita pertingkatkan kualiti perkhidmatan negeri. Insya Allah kita akan lakukan, sesedara lakukan di bawah. Kita ada lebih 10 ribu lantikan politik. Ketua kampung, MPP, PEBS, wanita berdaya. Semuanya kalau kita casukkan JKKK itu semua hampir 10 ribu kalau dulu kita tak ada apa-apa kita boleh bergerak setiap masa waktu kita keluarkan wang poket kita kita naik kereta apa yang kita ada kita datang ceramah sekarang kita ada 10 ribu campur anda semua campur pimpinan ya nak kata saya dapat puaskan hati semua saya minta maaf saya tak boleh puaskan hati semua kita tak boleh penuhi apa semua keperluan tetapi kita ada tanggungjawab apa saya tanggungjawab tadi? kita ada tanggungjawab pertahankan keharmonian negara Pertahankan negara berada dalam landasan yang betul. Perdana Menteri dah kerja keras siang malam. Tak henti. Balik daripada Rusia terus pergi negara lain. Balik daripada China terus atur mesyuarat kabinet. Minta daripada mana datang ke konvensyen kejap lagi. Kita tak boleh biarkan Perdana Menteri bekerja kesorangan kesana kemari. Semua kita kena kerja pastikan kita terus menang dan kekal negeri selalu. Semua kena bangun untuk pastikan kita deliver kursi yang cukup Untuk angkat Perdana Menteri Semua Tak ketinggalan angkatan muda, wanita, semua Yang bekerja, yang ada jawatan, yang tak ada jawatan Bekerja Sebab kita nak sayangkan negara kita Kitalah antara yang akan pertahankan kejayaan, keharmonian Dan kemenangan kita bersama-sama Reformasi Therefore, my say. my say.